Malaysia tidak boleh leka walaupun ketika ini berada di kedudukan ke-10 negara paling selamat di dunia dalam Indeks Keamanan Global 2024. Timbalan Perdana Menteri Dato' Seri Dr. Ahmad Zahid Hamidi berkata ia berikutan lanskap ancaman keselamatan global yang semakin tidak menentu seterusnya mewujudkan ketegangan dan konflik di beberapa negara ketika ini. Justru, Trust Malaysia Madani perlu diterapkan oleh semua lapisan masyarakat sebagai penghubung dasar kerajaan dalam mencapai kemakmuran sejagat. Konflik dan ketegangan geopolitik seperti peperangan antara Rusia dan Ukraine, pencabulan berterusan Israel terhadap Palestin, ketegangan antara US dan China, krisis ketenteraman awam di Bangladesh dan rusuhan di United Kingdom serta ekonomi global yang tidak menentu mewujudkan ketidaktentuan yang berpanjangan. Kita di Malaysia sebagai kerajaan dan rakyat Malaysia wajib bersyukur kerana Malaysia amnya berada dalam keadaan sangat selamat. Beliau berkata demikian pada program Latih Amal Keselamatan Menyeluruh 2024 di Sungai Udang, Melaka.